KPM. Assalamualaikum. Hai calon-calon SPM ataupun siapa saja yang sudah menonton saya dalam Road to Success SPM 2020. Ha, itulah dia. Baru saja tadi anda dah bersama dengan Wani Kheri. untuk subjek reka cipta. Cuma untuk kali ini bersama dengan Afiq, sudah semestinya subjeknya berbeza. Tapi kalau kita nak tahu subjek hari ini sebab Afiq pun rasa macam baru lagi dengar tentang subjek ini. Tapi kita nak tahu dengan lebih lanjut, kita akan tanya dengan cikgu itu sendiri. Tapi apa-apa pun, Afi akan pesan kepada anda semua, kita kena ingat kita masih lagi belum menang. Jadi kita masih lagi dalam suasana memerangi virus COVID-19, cara mudah saja untuk ikut SOP. Cara Caranya gunakan pelitup muka jika anda berada di luar kawasan rumah, kemudian gunakan hand sanitizer, jaga kebersihan diri, sentiasa cuci tangan dan apa yang paling penting, Jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain sekurang-kurangnya 1 meter. Baiklah, tanpa membuang masa, Afiq nak bagi tahu kepada calon-calon SPM subjek kita hari ini iaitu asas kelestarian. Ha, Afiq rasa macam subjek asas kelestarian ni pasal apa? Tentang apa? Sebab Dengar cerita, ini adalah penjana, penjenamaan baru untuk subjek sebelum ini. Tanpa membuang masa, Afin nak kenalkan guru jemputan kita pada hari ini untuk anda semua. Jom kita saksikan VT yang telah disediakan ini mengenai profil guru. Jom. Ya, itu dia. Assalamualaikum, Cikgu Ashrani. Assalamualaikum. Ha, cikgu, cikgu, panggilan manja apa kita nak panggil okay, Cikgu? Okey, Boleh panggil saya Cikgu Ash. Ha, -ha. Okay. Oh, boleh panggil Cikgu Ash. Uh, lah. yes. Okey, Cikgu. Cikgu ajar subjek asas kelestarian. Cuba Cikgu cerita sikit. Sebenarnya subjek ke asas kelestarian ni macam saya, saya pun baru lagi dengar tentang subjek ni. Okey, ha. asas kelestarian ni, mm -hmm. okay, Afiq, dia adalah subjek penjenamaan semula daripada kalau dulu kalau ambil teknologi kejuruteraan mm -hmm. okey subjek asas kelestarian ni adalah daripada penjenamaan subjek teknologi kejuruteraan okey dia baru diperkenalkan pada tahun 2017 dan batch pertama ataupun kumpulan pertama yang ambil SPN adalah 2000 18. Oh, okay. maksudnya baru lagi lah subjek asas kelestarian ni. Sangat baru dan mm -hmm. patutnya kempulan yang SPM 2020 mm -hmm. adalah kempulan ketiga kami. Oh, kumpulan yang ketiga. Okey, jadi cegu subjek cikgu asas kelestarian ni sebenarnya mudah nak score ke tidak? Okey, okey untuk anak-anak asas kelestarian ataupun hmm. calon yang ambil asas kelestarian hmm. okey untuk subjek asas kelestarian saya granti awak akan dapat lulus dengan cemerlang ya yeah. okey sebab apa nak tahu apa kita tunggu sekejap lagi okey baik kita tunggu sekejap lagi itu kata cikgu kita nak tahu juga pandangan calon SPM yang mungkin dah ambil dah subjek asas kelestarian ini jom sama-sama kita saksikan VT ini Didik TV KPM Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera Saya Danish Azhar bin Abdul Wahab Merupakan pelajar SMK Segambut Jaya Kuala Lumpur Yang mengambil subjek asas kelestarian Bagi saya subjek ini tidak terlalu sukar Dan tidak terlalu mudah Jadi bagi calon SPM Asas Kelestarian 2020 Teruskan perusahaan Buat sahabat baik InsyaAllah kita kerja malam Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Hairi Dina bin Mahasub tahun SPM 2020 di SMP Sekang Mojaya. Saya telah mengambil mata pelajaran asas kelestarian di mana subjek ini mengajar kami tentang teknik kelestarian di samping dia lebih menekankan tentang uh, kelestarian dan alam. So, subjek ini merupakan satu subjek yang menarik. So, dalam subjek ini ada yang susah, ada yang senang. Bagi saya, tajuk yang susah ialah uh, berkaitan dengan litar. Sebagai contoh, litar pneumatik, litar hidrolik dan berbagai jenis litar lagi. Satu topik agak susah Tetapi saya yakin Dengan latihan yang konsisten Saya yakin uh, ia akan jadi senang Bagi satu topik yang senang bagi saya Ialah proses rawatan air Di mana um, Satu topik hanya memerlukan kefahaman saja. Jika kita baca dengan betul Insya Allah kita akan faham segala prosesnya. Uh, dia Lain satu, satu topik ini Kita pernah belajar di tahun 6 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Umar Abid daripada SMK Sungai Pada hari ini saya akan ceritakan sedikit sebanyak tentang saja asas kristalan. Asas kristalan ialah salah satu saja engineering tapi lebih menekankan tentang kristalan alam. Sepanjang saya uh, dua tahun saya belajar saja ini, saya dapat banyak pengalaman. Saya telah buat banyak projek dan saya juga dapat mencipta memori baru dengan kawan-kawan saya. Susah senang kami dapat awak review sama. So, kesimpulannya asas kristalan adalah sahaja yang sangat menarik untuk anda. TV KPM. Ah, itulah dia pandangan calon SPM mengenai subjek kita hari ini iaitu asas kelestarian. Wah, ada juga eh subjek um uh, proses rawatan air daripada dia... minum. Ah, macam mana tu cikgu? Okey, dia salah satu daripada bab dia, mm -hmm. uh, proses rawatan air. Macam yeah. mana student akan tahu macam mana air daripada dia minum mm -hmm. Sehinggalah air sisa tu macam mana dirawat? Okey kita tengok daripada kalau selangor apa tu hmm. macam mana air dirawat hmm. dan dia minum. Oh. air yang diminum dirawat. Okey, okay. itu yang orang kata air reverse osmosis tu. IRO. Ah uh, tak. Oh, bukan kita juga. tengok kalau kita tengok Indah Water. Ah Indah Water. Okey, okey, okey. Okay. Sekarang kita nak teruskan belajar bersama dengan cikgu Ash. Tapi sebelum itu, kita nak berehat terlebih dahulu, cikgu. Sebab kita nak bagi chance dekat kawan-kawan kita dekat luar sana tu nak standby ambil buku, ambil kertas, ambil buku nota sebab nak catat apa saja teknik, panduan ataupun formula yang akan diajar oleh cikgu Ash sebentar nanti. Baiklah, kita berehat terlebih dahulu. Kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV. KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Baiklah, saya nampak Cikgu Ash sebenarnya dah bersedia untuk mengajar anda semua maupun di rumah dan juga ada juga student yang akan bersama dengan kita di dalam studio. Kalau nak tahu siapakah, mana wajah-wajah mereka ni, jom kita cari itu dia. Hai, assalamualaikum semua. Hai. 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 Dah makan belum? Assalamualaikum. Dah ya. makan ya. Nah, belum? Dah. Okey, nah, saya dah dah. Nah, nah, dah. Dah. Nah. Alhamdulillah, dah. Baru ingat nak belanja tadi. <laughs> Okey. <laughs> Baik Cikgu Ash. Apa okay. kata perkenalkan seorang demi seorang pelajar cikgu ni. Okey, assalamualaikum. Hmm. Okey, terima kasih kerana sudi bersiaran bersama saya hari ini. <laughs> Okey, first dikenalkanlah inilah anak-anak saya daripada 6 daripada 15 orang. Oh, saya ada 15 orang student. 15 orang student. Ah, yes. Baik. Okey, diperkenalkan yang pertama Nur Fatin Afifah. Fatin, mm -hmm. say hello Fatin. Hai Fatin. Hai Fatin. Okey. Yang kedua Ikmal Saidi dia pemalu dia cakap nak pakai mask, cakap mana boleh pakai mask kat rumah awak. Ha, nah. tak perlulah. Okey, Ikmal. Okey. Yang hujung tu, Muhammad Syami Afiq. Boleh oh, panggil Syami lah takut confused Afiq. Afiq kan tertukar pula. Aa, tertukar pula Afiq. Okey. Okay. Yang next ni, Farah Antasha. Aha. Ni adalah special sebab dalam satu kelas saya ada dua muka sama. Oh, ada dua muka sama? Kenapa ya. kembar? Dia ada kembar dia. Oh, baik. Kalau saya masuk dua-dua takut Afi pula yang confused kan. Itulah. Okey, ni baik. Farah Antasha dan adik dia Sarah Antasha. Sarah Antasha. Okey dia Sarah ada fight. dia belajar boleh belajar bersama-sama. Oh bagus. Kelebihan dia. Baik. Okey, yang bawah ni salah seorang. Okey, Chong adalah pelajar hmm? Chinese kelas saya. Dia oh. adalah pelajar tunggal. Hello Chong. Hello Chong. Hello Chong. Oh, dia angkut je. Okey. Okey. Dan ni sekali last kali Ahmad hmm. Ah. Ha. Okey, boleh panggil dia Ahmad. Ahmad. Okey, okay, Ahmad ni mesti banyak mulut ni. Nanti kita tanya dia cikgu. Okey, Afi nak tanya apa? <laughs> boleh tanya. Mereka dah bersedia dah untuk bersama saya hari ini dalam asas ke Lestarian. Lestarian. Baik, tak apa. Saya serahkan seluruhnya kepada Cikgu Ash untuk mulakan sesi Latih Tubi kita. Silakan Cikgu. Okey, Assalamualaikum dan selamat petang. Yeah. Okey, harap anda semua bersedia. Apa khabar semua calon-calon SPN Asas Kelestarian? Oh. Baik, cikgu. Okay. Kita ada ketua pengawas saya yeah. ini, ya? yeah, Afiq. Saya, jaga, saya jaga pintu, takut okay. student lari. Okey, hari ini saya perkenalkan dulu subjek asas kelestarian. Okey, kepada yang baru pertama kali dengar mesti tertanya, subjek apakah itu? Saya selalu dapat persoalan tu. Okey, subjek asas kelestarian ni adalah subjek penjenamaan semula teknologi kejuruteraan. Tapi silibusnya ada yang ditambah. Okey. Dan kemudian subjek teknologi kejuruteraan ni dia ni adalah subjek teknikal. Dalam tu ada teori dan amali kejuruteraan. Hmm. Macam mana saya nak ambil? Ha, hmm. tu asal dia tanya. Ya, Soalah teknik ke cikgu mengajar? Tak. Saya tak mengajar sekolah teknik. Saya mengajar sekolah harian biasa. Untuk pengetahuan anda semua, saya daripada saya dan anak-anak saya daripada SMK Puchong Perdana. Okey. Kita teruskan. Dah ready hari ini nak belajar anak-anak? Dah, dah. Dah, dah ready. Dah ready. Okay. Dah. Okey, hari ini kita buat ulang kaji. Okey. Kita teruskan eh. Ya. Harap yang kat rumah dah bersedia dengan kertas, pen. Hari ini kita buat latihan bersama-sama. Okey. Okey. Okey, tengok ni dah kenalkanlah. lah. Uh -huh. Okey, nama saya Cik Guna Ashrani tadi Afiq pun dah sebut. Ya. Yeah. Mata pelajaran asas kelestarian 3768. Hmm. Okey. Okey. Bila kertas asas kelestarian? Okey, uh -huh. anak kat studio dan anak-anak kat rumah. Bila paper ni akan berlangsung? Bila kertas ni akan berjalan, dijalankan? Bila? Bila? 17 Mac. Ah yes, good. 17 Mac. 17 Mac. Lama lagi ke 17 Mac tu? 17 Mac. Hmm, pejam celik, pejam celik tolak mana. Lama lagi 17 Mac. Kejap je. Tak, tak lama tu. Yes, tak lama pejam celik, pejam celik. Dah 17 Mac. Ya. Okey, tengok eh. 17 Mac tadi kertas asas kelestarian 3768 strok 1. Yep. 17 Mac 2021 anda semua dijemput ke dewan peperiksaan. Okey, yeah. dijemput special saya tolong jemput ni. No. Untuk anak-anak asas kelestarian pada pukul 2 petang hingga 4:30 petang. Okey, paper tu akan berlangsung tapi jangan datang lewat. Hmm. Okey, persediaan periksa, awak kena datang kalau boleh saya suka tunggu awal lagi. Hmm. Okey. Okey. Ni, kenalkan. Dengan Afiq pun ada. Saya bagi Afiq tengok buku Asas Kelestarian. Ya, betul. Okey. Ha, ini buku, dia asas buku asas tak... kelestarian ni sangat menarik macam komik. ada warna-warna. Okey. Ni adalah nadi dan jantung dalam membuat soalan. Cikgu nak buat soalan, cikgu guna buku ni lah juga. Baik cikgu. Awak nak jawab soalan. Buku ni jugaklah awak guna. Ya. Sebab dekat pasaran masalah pertama pelajar saya. Cikgu, kat mana saya nak beli buku latihan? Ha. Tak ada buku latihan dekat pasaran kecuali cikgu awak menulis buat buku bagi awak modul. Okey. Okay. Ni semua dia punya isi dia kat dalam ni. Dalam periksa pun dia akan tanya yang benda dalam ni dalam buku kita tengok eh. Okey, apa yang awak belajar dalam tiga tempat? Berapa bab awak belajar tingkat 4? Berapa bab saya yang ajar awak dah lupa dah? Ay, Berapa? Empat, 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 empat bab. bab. Okey. Kita kenalkan dulu kat kawan-kawan yang tak pernah dengar dan ya. kita recall balik kita ingatkan balik kat kawan-kawan kat rumah okey. Tingkat 4. awak belajar perkembangan teknologi dan kelestarian. Awak kenal dalam tu, awak nak tak kenal kata orang, tak kenal maka tak cinta. Ya, Jadi apabila kita dah kenal, oi saya dulu memang mula-mula nak suruh ngajar asas tarian. Kelas apa ni? Ha, tapi apabila dah mengajar saya cakap betul eh, saya sangat sayang dengan subjek ni. Terlalu sayang. Okey, tu ya saya nak anak-anak saya dapat ilmu dalam ni sebab asas tarian, awak belajar tentang ilmu kehidupan. Okey, kita teruskan lagi. Kemudian bab dua, reka bentuk macam mana awak nak buat reka bentuk? Apa faktor reka bentuk? Kemudian yang ketiga, sumber tenaga. Awak belajar pasal macam mana elektrik ni wujud. Awak tahu tak ada elektrik je kan, Afiq kan? Ya, tekan switch on lampu. Ha, tekan switch on lampu. Tapi kita tak nak tu. Biar awak tahu daripada mana elektrik dijanakan. Macam mana kita nak guna solar. Solar tu daripada mana kan? Ya. Okey. Kemudian bab pengangkutan. Afiq tahu apa pengangkutan? Tahu. Apa yang menggerakkan kenderaan? Apa yang menggerakkan kenderaan? Yes. Enjin. Ah yes, good Afiq. Bagus. Okey, yang menggerakkan kenderaan adalah enjin. Dalam pengangkutan, pelajar akan belajar mengenai enjin. Hmm. Kemudian pelajar akan belajar mengenai kawalan. Hmm. Ah, ingat ada tiga kawalan nak belajar. Pertama kawalan hidrolik, pneumatik dan kawalan siapa boleh jawab? Elektrik. Elektrik. Ah. Ha, Okey, semua tengah pun syok tu. Baik. Okey, kita teruskan bab tiga ke 4. Okey, tingkat 4 kita belajar tiga tajuk. Okey. Tingkat 5, cikgu. Tingkat 5. Tingkat 4, sorry. Dah lama <laughs> sangat sebabnya mengajar. Tingkat 5. Okey. tiga 5 eh? Hmm. Okey, bab 1 Farah Farah Antasha. Farah bab 1 kita belajar apa sayang? Tak dengar ke apa oh, tu? Dia, dia tak buka mic tu. Okay, Farah okay, buka okay. mic. Tak, tak apa. Okey. Bab satu tentang apa Farah? Tingkatan lima. Pembinaan. Pembinaan. Lestari. Okey, yeah. good Farah. Okey Syamin. Dah ready dengan mic dia dah tu? Tuan dah keluar muka ikon siapa tu Syamin? Okey Syamin. Bab dua. Tak dengar, tak okay. apa saya jawab. Okey, saya teruskan. Bab dua, kita akan cerita tentang rawatan air. Mm -hmm. Tu yang Afiq tanya tadi. Ya. Yeah. Okey, kita akan tahu macam mana air minuman awak proses sehinggalah air yang keluar, air sisa daripada rumah awak pergi mana. Mm. Okey, kemudian air sisa tu kita guna untuk apa? Boleh digunakan. Okey, kemudian kita pergi kepada bab tiga, rawatan sisa pepejal. Okey, sampah. Kalau tak rawat Afiq, ya. Lama-lama awak suka tak duduk rumah bersampah? Eh, tak suka cikgu. Busuk. Ha, busuk kan? Ya. That's why lah kami ajar student tentang rawatan sisa pepejal. Hmm. Tahu tak bekas sisa-sisa makanan boleh buat apa Afiq? Ah, ha, sisa makanan. Ah, ha, boleh makanan buat apa? apa? Boleh buat apa cikgu? Ha, Saya tanya ini cikgu yang boleh. Belajar. Sisa makanan kita boleh buat apa anak-anak? Fatin. Fatin, Afifah. Pengomposan. Pengomposan. Okey. Okey, ni kita baru kena tajuk. Jadi anak-anak calon SPM asas kelestarian, jangan tinggal dua ilmu yang ada dalam ni. Kita ada masa lagi, okey? Jadi buat nota pendek. Nak baca buku ni kalau dah dua hari nak periksa memang sakitlah. Okey. Okey, kemudian kita tengok format. Ni saya nak cakap kenapa student boleh lulus. Oh. Okey, AK. Okay. Insya-Allah boleh lulus syaratnya kena ikut ni. Okey, untuk asas kelestarian ada tidak. dua kertas. Dah, tak, tak. Ada dua kertas kan? Ya. Okey. Okey, okay. kat sini Afiq ya. dia orang ya. dah buat kerja ya. khusus dah. Di makna ya. ni dah ya. ada 30%. Ya. Hmm. Maksimumlah 30%. Tak Baik. tahulah markah dia orang ni. Saya pun tak tahu. Saya masukkan dia. Baik. Okey. Dah ada 30%. 17 hari bulan 3, mereka melangkah masuk. Mereka hanya mencari 70%. 70%. 70% sahaja. Untuk kertas. Ya, yes, uh... untuk kertas satu ni. Baik. 70%. Dah 30 dah ada. Tak akan hmm. tak boleh lulus. Kan? Ha. Betul juga. Tak akan tak jawab langsung hantar kat hantar kat apa tu hantar kat pengawas kertas kosong. Hmm. Afiq ha. dulu tak akan nak hantar kertas kosong kan? Eh, takkanlah cikgu. Okey, kita teruskan eh. Baik. Kertas satu. 3768 ada bahagian dua bahagian. Bahagian A dan bahagian B. Okey markah, 50 markah untuk bahagian A, 50 markah lima, uh, bahagian B. Okey. Kertas satu ni 20 soalan struktur termasuk tingkatan 45 lah soalan dia. Jawab semua soalan. Okey. Kertas dua pula, ah uh, kertas dua pula, bahagian B pula 50 markah, 4 soalan esei. Okey, soalan betul esei lah, soalan panjang. Okey, Dua-dua ni campur. Okey, dia nak dapat wajaran 70%. Okey, nak dapat wajaran 70% ni je cari pada 17 hari bulan 3. 17 hari bulan 3 awak cari tu je. Boleh tak boleh? Boleh tak? Boleh tak? Boleh. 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 Insya Allah, boleh. Insya-Allah saya selalu doakan kejayaan anak-anak Asas kelestarian bukan sekolah saya saja untuk semua satu Malaysia. Hmm. Okey, kita teruskan eh. Kertas Baik, dua, yang inilah awak 30, kita perkenalkan dulu. Kertas dua, 3768 uh hmm. -huh. adalah kerja khusus. Kerja khusus, topik tingkatan 4, 5 lah. Ada dua fasa, tingkatan 4, tingkatan 5. Okey, macam mereka, tingkatan 4, mereka dah buat lakaran reka bentuk. Hmm. Okey. Dan tingkatan 5, mereka telah buat pasu simin ferro. Mereka oh. telah gaul simen Afiq. ni semua gagah ni. Gagah menggaul simen juga. Yes. Mereka nak kena buat apa cikgu pasu? Pasu uh -huh. daripada simen ferro. Maknanya Semen pasu fero. yang simen tu ah yeah. ha, semua yang perempuan pun boleh angkat pasu tu. Wow, hebat. Ha, yes. Itu <laughs> saya cakap kelebihan sebab Baik. dia belajar eh, esok-esok kau tunggu result Bolehlah buat simen jual eh, boleh buat pasu jual ke. Ah, nah, got Kita got bagi got. added value kepada student. Yeah, Kelebihan Baik. kepada student. Mm -hmm. Ah, ha. okey. Jadi tak risaulah saya kalau terpecahkan pasu bunga mak saya. <laughs> hmm. Boleh order dengan dia orang. Ya. Okey, kita teruskan eh. Okey. Baik, Okey, tolong fokus eh. Sekarang kita nak masuk pada soalan. Kita nak kenal soalan, nak tengok soalan macam mana kita nak jawab soalan. Ya. Okey, bahagian A tadi eh, saya dah cerita kat awak 20 soalan. Okey, 20 soalan sahaja awak nak jawab pada bahagian A. Jawab semua soalan. Jangan tinggal. Tak ada orang nak tolong jawab soalan awak. Okey. Bahagian A juga 50 markah saya cakap tadi. Okey. Minimum markah. Dia tak sama setiap 20 soalan. Minimum markah dia ada yang satu markah. Uh, minimum markah satu. maksimum empat. Dia ada soalan yang empat markah. Ada soalan dua markah. Ada soalan tiga markah. Baik. Okey. Soalan-soalan dia berbentuk menyusun urutan proses kerja. Susun urutan proses kerja yang ini. Okey. Kemudian mengisi tempat kosong. Okey. Mengisi tempat kosong. Okey. Melengkapkan rajah Memberi definisi jawapan pendek. Okey. Kalau cakap bahagian A ni dia dalam asas kelestarian, dia tak ada soalan objektif. Eh. A, B, C tak ada. Jadi semua subjektif. Yes, semua. dia kena dia macam student kena bagi jawapan. Baik. Tak ada dah jawapan uh, yang pilih ada. Pilih jawapan tak ada. Hmm. Okey. Ni semua sebab student uh, pelajar tingkatan 4 dan 5. 5. Dah matang esok-esok eh. nak masuk universiti. Ya. Okey, kita teruskan lagi. Okey, kita tengok soalan satu. Okey, soalan satu. Berikut adalah konsep kelestarian. Penggunaan secara maksimum akan diperolehi daripada sumber yang sedikit. Okey, nyatakan konsep kelestarian tersebut. Nyatakan konsep. Maknanya dia dah bagi statement ni. Dah bagi penyataan tersebut. Dia dah bagi dah penyataan tersebut. Okey, penggunaan secara maksimum akan diperolehi daripada sumber sedikit. Saya suka suruh student saya setiap kali tengok soalan highlightkan apa yang awak nak ataupun gariskan? Nak nyatakan konsep kelestarian. Dia nak konsep kelestarian. Hmm. Okey. Okey, yang ni saya nak tengok persediaan student-student saya, dialah yang jawab. Takkan saya nak jawab kalau saya saya dah tahu dah jawapan dia. Ya betul juga cikgu. Ha. Hmm. Kita Okey, Afiq nak pilih yang mana? Saya. Saya ha, saya bagi peluang Afiq. Okey, saya rasa yang paling nampak bersedia dekat sini kita cuba nilai Ikmal Saidi boleh tak? Ikmal. Ikmal. Terkejut okay. dia muka dia. Ha. Ah. Uh, dah boleh. Kita nak sama <laughs> macam kembar je. Alamak. Okey, Ikmal. Cuba dengar perdengarkan suara anda. <laughs> Okey, Ikmal. Yes, Baik. Ya yes, saya. Ya yes, saya ah, kita. Okey. Okey. Ikmal, nyatakan konsep kelestarian itu. Ikmal nampak tak statement pada soalan tu? nampak nampak. Nampak. Um, more from less. Okey. Okey, more from less. Kita tengok less. jawapan dia betul ke tak eh? Okey, more, more, from less. From less. Betul. Bagus Ikma, nampak bersedia. Okey. More from less. Ingat eh, konsep uh -huh. kelestarian dia ada tiga. Okey, kalau student saya saya suka cakap macam ni dia selalu tertukar dengan elemen kelestarian. Hmm. Okey ni bab satu, dikaitan empat. Elemen kelestarian bias dia selalu tertukar dengan elemen. Jadi konsep kelestarian saya cakap kat studio saya ingat yang bahasa English. Oh. Bahasa Inggeris sebab dia memang tak boleh tukar dah. Hmm. Sebab yang tu memang dah ada dah tu memang nama dia tu. Baik, jadi mereka kena faham konsep kena ingat yang bahasa Inggeris. Elemen jadi kena ingat perkataan dia ni oh, sebab dia, dia, dia ada okey konsep kelestarian ada tiga. okey okey a uh, okey konsep kelestarian Farah apa dia konsep kelestarian Farah more from less Farah ada lagi okay. lagi Farah <laughs> efficient design efficient design okey next closing the loop closing the loop ah okey tu closing the loop. Maknanya konsep kelestarian ada tiga uh, konsep kelestarian ada tiga. Hmm. More from less, efficient design, closing the loop. Maknanya sekarang ni kalau student dapat soalan, okey, soalan bentuk ni dia boleh berubah-ubah bentuk. Okey, selalunya kalau definisi pun dia boleh tanya macam ni. Dia boleh tanya dia masukkan sini definisi. Definisi apa-apa? Dia akan tanya. Oh, Alamak, dah jauh sangat. Dah jauh sangat pergi ni. Okey. Okay, kita cari semula. Canggih sangat eh. Kat sekolah saya tak adalah secanggih ni. Okey. Kita tengok balik eh. Dia akan bagi definasi kat sini. Kemudian nyatakan definasi itu. Okey, hmm. maknanya student kena nyatakan definasi pernyataan penyataan yang diberikan. Baik. Okey. Boleh? Faham? Jadi awak kena ready. Biasanya soalan ni kalau dia dah bagi satu markah, ...simple je tak perlulah jawab banyak-banyak. Dan tolong jawab di petak sepatutnya macam parking mm. lah. Kita masuk parking tak boleh dua parking satu kereta. Jadi dah ada satu garisan. Satu jawapan je lah tak payah rajin-rajin nak tulis lebih. Saya tahu lebih hari itu saya nak tiga. Mm. Ambil tulis lagi-lagi bawah ni, lagi bawah ni. Tak payah. Okey. Kalau saya semak tengok saya nak satu bagi lebih. Mm. Okey. Okey, next. Boleh soalan ni? Boleh. Ni soalan simple lah. Okey. Okey, soalan yang sangat ringkas untuk soalan bahagian A. Kemudian kita tengok soalan pada bahagian soalan 2. Okey, ni soalan special sikit. Soalan yang istimewa. Sebab apa? Sebab kat sini dia dah bagi awak isi je, jawapan dah ada. Cuma hmm. susunan. Yang ni je yang dia bagi kelebihan kat ke awak. Student. Just isi nombor. Tapi tak boleh isi nombor sebarangan. Okey. Kita tengok soalan dulu ya, anak-anak. Berikut merupakan proses kerja reka bentuk yang tidak mengikut urutan yang betul. Dia tak ikut urutan. Mm -hmm. Tuliskan. 2, 3 dan 4 mengikut urutan yang betul pada petak yang disediakan. Dia dah sebut pada petak disediakan. Petak dia dalam ni. Ni petak dia. Okey. Markah dia tiga markah. Betul lah. Dia suruh isi satu, dua, tiga. Bawa pada tiga markah. Okey. Jadi jangan pula awak pergi isi satu je. Dia nak susunan. Jadi awak kena faham. Pertama dia cakap, idea penyelesaian dan perincian. Yang kedua, idea awalan. Yang ketiga, menguji reka bentuk. Yang keempat, mengumpul maklumat. Yang kelima, membina model. Okey, yang ni nak minta student pelajar susun soalan ni. Okey. Okey, kita minta uh, Ahmad eh. Ahmad boleh jawab soalan? Boleh, Cikgu. Okey. Silakan Ahmad. Okey, Ahmad. Berapa? Nombor satu, mengumpul maklumat. Okey, mengumpul maklumat nombor satu. Ah. Memang dah ada jawapan pun. Okey. idea awal, idea awal nombor dua. Okey, idea awal nombor dua. Idea penyelesaian dan perincian nombor tiga. Okey, nombor tiga idea penyelesaian dan perincian. Membina model nombor empat. Membina model. Okey, membina model nombor empat. Menguji reka bentuk nombor lima. Okey, menguji reka bentuk nombor lima. Yang ni adalah bonus lah. Dia dah bagi dah. Tak ada yeah. bonus pun. Tak ada markah kat sini. Mm -hmm. Okey, jadi kita tengok jawapan dia. Tiga, dua, lima, satu, empat. Okey. Okey. Dia cakap tiga tadi lah. Tiga, dua, lima. Ini tak ada tu lah. Satu, empat. Maknanya dia dah dapat tiga markah. Senang tak nak dapat markah Hafiz? Senang Cikgu. Ha, senang sangat tu saya cakap. Subjek ni sangat senang. Mm -hmm. Tapi syarat dia mesti belajar. Mesti baca buku. Okey, kalau tak baca buku tadi agak-agak dapat jawab tak? Tak dapat, Cikgu. Ha, itulah tips dia. Yeah. Okey, kita teruskan pada next soalan. Okey, ni okay. soalan 3. Sebuah bilik dilengkapi dengan empat unit lampu filament 80 watt. Hitungkan faktor kepelbagaian bagi lampu itu. Ni soalan hitungkan. Tu saya cakap dalam bahagian A, dia ada soalan nyatakan, hitungkan, terangkan. Awak kena tengoklah. Dia punya keyword dia, ni key dia, hitungkan. Dia cakap sebuah bilik dilengkapi dengan empat unit lampu filament 80 watt. Ini cerita bilik ni sebenarnya saja tak ada apa maksud pun. Ya. Yeah. Cerita dia ni empat, empat unit lampu. Juga. Hitungkan kepelbagaian bagi lampu itu. Hmm. Okey, empat markah. Kenapa empat markah? Besar ya? tak empat markah tu Afiq? Bagi saya besar sebenarnya. Okey, kalau tak dapat jawab rasa rugi tak? Rugi cikgu. Okey, ada tips dia macam mana hmm. nak menjawab dia? Okey. Siapa nak jawab angkat tangan? Siapa? Okey, Antasia sudah, Ahmad dah, Ikmal okay, sudah. Okey, Syamim. Okey, kita tanya Syamim. Ha, ah, Syamim buat apa tu? Syamim lap, okay. lap lap kamera? Ah, sebab ah, nak keluar, lap, nak, lap. nak jawab soalan saya tak sabar ni. <laughs> kamera kabur je. Ya? Okey, okay, okay. Syamim. Oh. Tak apa dah okay. nampak dah. Okey, mula-mula dia bagi empat unit uh, a yeah. Okey. Kali dengan 60 uh, part unit Kali dengan uh, part unit Kali dengan 80 watt Bersa, uh, Lepas tu kita gunakan formula uh, I sama dengan P per V I P V Okay Okay lepas tu Kita kali, uh, kita guna uh, un, uh, Part unit Kali 50 watt Per 230 voltan 230 volt uh, Okey, dah jawapan kenapa, dia berapa? Ah 1.39. 1.39 apa? Ah uh, ampere. Ampere. Okey, kita tengok eh. Ya. Betul tak jawapan Syamin? Dia kita tengok dulu jawapan dia betul ke tak. Ya. Baru kita tengok yang atas. Okey. Kita tengok jawapan dia kat sini. Okey, saya dah sediakan dah. Okey. Syami jawab. Nampak tak cikgu? Okey. dah klik dah habis atas ni dah. Ya. Okey. Kita tengok eh. 139. Tapi Syami jawab tu berapa markah baru dapat? Baru dua. Baru dua. Okey, baru dua. Baru sampai sini. Syami belum menjawab pada faktor keperbagaian. Okey. Okey. Faktor keperbagaian berapa jawapan awak dapat Syami? uh, jawapan. Hmm. Satu satu faktor eh, eh, kepelbagaian. 0.91 ampere. Okey, 0.19 ampere. betul. Okey, kita lihat sini eh. Ya. Empat unit, Empat unit darat 80 watt. Mm -hmm. Okey, dah dah habis dah saya conteng atas ni juga. Ya. Yeah. Okey. Kemudian I sama dengan P over V. Mm -hmm. I sama dengan P P ini kuasa, I ni arus. Okey, saya contoh kat sini balik eh. 4 unit darab 80 watt I sama dengan P per voltan. P ni power. Okey, kuasa bahagi dengan voltan. Okay. Yang ni formula elektrik. Ni soalan elektrik eh. Ya. Yeah. Kemudian 4 unit P dia tadi lah, yang ni lah, 4 unit darat mm -hmm. 80 watt ni adalah P dia. Okey, 4 unit darat 80 watt. watt bahagi dengan 230. 230 tu voltan yang Digunakan. datang ke rumah kita. Okey, jadi dapat 1.39 ampere, ampere untuk arus dia. Jadi, kalau sampai sini, student baru dapat 2 markah. Okey, pertama kita tengok eh. Dapat dua kat sini dengan dia punya formula dia. Kalau salah formula, salahlah pengiraan dia. Okey, kemudian kita nak cari faktor kepelbagaian. Faktor kepelbagaian, 66. Alamak, kala dia sama dah. Tak nampak cikgu, sebelah sana lah cikgu. Okey, bagi ruang. 66% darab 1.39 ampere. Ni memang formula dia dah 66% darat dengan dia punya arus dia. Jadi jawapan dia 0.91 ampere. Yang ni adalah soalan elektrik. Soalan bab 3 uh, sumber tenaga. Okey. Dan soalan bentuk macam ni dia boleh jadi soalan kertas uh, soalan bahagian B. Dia boleh jadi soalan bahagian B. Okey, dia tapi panjang lagi lah kalau dia bahagian B, Afiq. Yeah. Dia akan ada lampu, dia boleh ada aircon, oh. dia boleh ada pengiraan soket alih keluar. Tahu tak soket alih keluar? Tak tahu, cikgu. Okey, yang Afiq charge handphone hmm. apa tu, soket yang kat tepi tu dipanggil ha. soket alih, alih keluar. keluar. Okey, jadi ni adalah salah satu soalan. tu saya cakap dalam asas kelestarian, dia ada juga soalan pengiraan. Hmm. Okey, bab empat pengiraan dia, ni lah soalan elektrik berkait dengan pengiraan. Jadi student pelajar kena tahu untuk mengira fasa, menentukan fasa. Macam mana kita nak tentukan fa satu fasa, berapa satu fasa? Macam mana kita nak tentukan rumah tu tiga fasa? Yeah. Jadi pelajar kena bersedia tahu. Okey, wajib tahu. Okey, kemudian ni soalan hitung Jadi untuk soalan hitung tips dia, okey, macam mana nak menjawab tolong tulis satu lagi tulisan eh nak pesan jangan ikut tulisan cikgu ni ya. <laughs> Okey, tulisan pelajar semasa menjawab soalan mestilah biar boleh nampak. Biar kemas ya. Ha, kemas. Hmm. Jangan jadi cakap ayam. Yeah. Kita bukan nak jadi doktor. <laughs> Okey? Biar boleh baca. Yeah. Siapa baca kita punya kertas pun kita tahu. Hmm. Dia tahu apa yang ditulis. Okey. Selain daripada tu pengiraan tolong tulis formula. Tolong tulis formula dan dia punya ni unit dia. Okey, kalau kita panggil Afiq, ada dua Afiq. Ya. Kalau tak ada bank, kita tak tahu yang mana satu Afiq yang saya panggil kan? Betul, Macam si tu bu. juga dengan kita belajar. Ya. Okey, kalau kita letak 0.91 untuk apa? 0.91. Okay. Apa itu ha, unit apa dia? Apa dia? Ya, betul, Afid. Hmm. Bijak-bijak. Okey. Baik, cikgu. Okey, kita teruskan. Okey, okay, maknanya yang ini untuk arus faktor kebahagiaan dia. Okey, okey kita teruskan pula pada soalan. Okey, boleh soalan tiga kita dah terangkan. Tengok. Baik, terima Untungkan. kasih, Syamim. Okey, bagus, Syamim. Okey, yang ini. Tadi kita dah memerah otak, hmm. kan? Sekarang kita perah otak pula sikit. Hmm. Tadi dengan hitungan atau apa pengiraan. Okey, sekarang kita nak pula tengok lukisan. Okey. Pelajar kena tahu melukis simbol. Okey, untuk asas kelestarian, pelajar kena tahu melukis simbol. Dalam asas kelestarian banyak eh simbol contohnya dalam kawalan. Kawalan elektrik, kawalan hidrolik, kawalan pneumatik, ada simbol-simbol dia. Okey? Okey, kita tengok soalan ni. Rajah Y. Oh, rajah ni lah. Rajah Y. Okey, menunjukkan lita kawalan pemula terus pada talian. Ataupun nama glamour dia. Okey. TPT talian terus pada talian yang tidak lengkap. Okey, kita bagi tak lengkap. Jadi, lengkapkan lita itu. Kita nak student lengkapkan lita itu. Markah dia dua markah. Satu lagi, masa jawab soalan, tengok markah berapa. Jangan main jawab je. Dapat soalan jawab, jawab, jawab. Tak tengok markah. Sebab apa saya tengok markah? Sebab kalau tiba-tiba markah tu dua, awak jawab beria-ria, markah dia dua. Takkan boleh jadi empat tiba-tiba? Okey, takkan tiba-tiba boleh jadi empat? Tak. Okey, jadi sekarang dua markah. Okey, kita nak lukis simbol. Okey, dah ready dengan soalan ni next? Siapa? Okey, siapa yang terkena Afiq? Kita tengok Afiq nak siapa hmm, ni. Okeylah, kita tengok Fatin tersenyum-senyum je. Silakan okay, Nur Fatin Anwar, Martin, Afifah. boleh jawab tak? Boleh tunjuk boleh. Lita. Kau dah lukis? Saya tak lukis Lita, saya lukis dia punya tu je. Okey, boleh Fatin. Yang penting awak tahu. Ya. Yeah. Oh, Fatin dah lukis. Nampak tak? Okey, tu yang soalan nombor satu eh? Satu. Okey, nombor dua? Soalan nombor dua. Oh, lajunya. Itu okay. dia. Okey. Okey, Fatin lukis. Apa nama dia ni Fatin? Punak henti cikgu. Okey, PH. punak anti. Okey, kemudian yang ni Fatim buat macam ni kan? Yang gigi dua ni. Okey. Okey, kita tengok eh. Ya. Ni pemula terus pada talian. Okey, di sini adalah punak henti, betul. Okey, dia dah dapat satu markah. Okey. Kat sini satu markah, betul. Sebab yang sini dia akan couple dengan yang ni maknanya label dia mesti sama untuk pemula terus pada talian okey sebab untuk litar elektrik ni ad, awak kena tahu empat litar kan litar elektrik awak kena tahu pemula terus talian ni adalah basic adalah asas kepada litar elektrik kawalan elektrik okey Kat sini awak kena kenal lah. awak kena kenal simbol, awak kena tahu fungsi dia, apa fungsiliti tersebut, apa fungsi uh, komponen tersebut, awak kena tahu nama komponen, dia boleh tanya soalan, dia boleh lukis komponen afid, dia ada yeah. yang dilukis komponen. Mm -hmm. Kena tahu nama komponen tersebut. Ya. Yeah. Okey, yeah. contohnya saya lukis komponen okey. Ha, contohnya yang ini saya masukkan. Jadi pelajar kena tahu apa nama komponen, komponen tersebut. tersebut. Okey, mungkin bukan setakat tu dia boleh lukis komponen, dia tak nak tanya nama komponen. Mm -hmm. Dia nak tanya fungsi dia. Fungsi komponen tersebut. Jadi pelajar kena bersedialah. Pelajar kena kenal komponen tersebut, tahu lukisan komponen, uh, simbol komponen tersebut, serta pelajar kena tahu fusi komponen tersebut. Okey. Boleh setakat ni dah study electret kan? Okey. Jadi... Untuk pengetahuan tadi empat kena tahulah keempat-empat liter electret. Kawal uh, pemula terus pada talian, jujukan, jogging, palam. Semua awak kena tahu untuk get ready masuk dewan 17 hari bulan 3. Okey. Okey. Okey, cikgu. Boleh? Okey, inilah jawapan dia sepatutnya tadi lah. Sama lah. Macam ah, Fatih bagi, okey bagus lukis Fatih. Fatih. Tadi. yes. Aa. Tapi Fatih lukis terus simbol. Sebab nak simbol, kan eh? dia bagi yeah. simbol lah. Betul. Okey, dalam periksa pun dia hanya just masukkan. Okey. Kita tengok pada next soalan. Soalan lima. Ah, ha, ni advance sikit. Lagi, lagi ke depan soalan dia. Ni soalan yang awak kena buat analisis lita. Kena analisis lita ni. Raja X menunjukkan lita kawalan jujukan. Ha tu saya cakap. Dia ada banyak kawan tadi kan? Ni salah satu lita lagi. Bagi operasi dua motor. Gegelong penyentuh P1 untuk motor satu. Gegelong penyentuh P2 untuk motor dua. Okey. Berdasarkan rajah X, kenal pasti motor mana yang motor mana yang akan berkendali dahulu apabila punat mula ditekan. Okey. Dan soalan dua, nyatakan alasan anda. Okey. Kat sini pelajar kena faham lita, kendalian lita. Tu cakap dah kenal simbol, dah tahu nama simbol, dah tahu fungsi simbol, awak kena kenal kena tahu kendalian lita. Macam mana lita tu beroperasi? Okey. Kita tengok kat sini. Okey, kita uji pelajar dulu kalau saya jawab kan? Kita nak uji pelajar lah ah. ni. Okey. Mereka okay, dah kita... bersedia dah. Okey, siapa? Oh, Amza, Amza terus menegakkan diri tu. Ha. Ah. Ah. Dah macam ready eh. Ha, ah. lah, celuk, celuk nak pilih siapa? Okey, Amza lah. Afiq nak Amza tadi eh, kan? Afiq pula. Okey. Amza okey eh? Sorry Amza. Okey, okey. <laughs> okey, silakan Amza. Um Soalan pertama tadi, motor mana yang akan pendali dahulu apabila pun nak mula ditekan? Mm Yes. Jawapan dia, motor dua. Okey, Hamzah jawab motor dua. Okey, nombor okay. dua Hamzah. Nyatakan um, alasan sebab, apa? Sebab, eh. aku... sebab bila uh, punak pun nak mula dua tu dia tekan kan? Litar dia jadi lengkap. Okey. Sebab... Tapi bila pun nak... PM2 tekan, Lita lengkap eh? Ha, Okey. Lepas bila punat mula satu ditekan pula, lita dia tak lengkap sebab ada penyentuh P2. Okey. Okey, okay, okay. Amsa. Kita tengok jawapan betul ke salah. Ah, kan? kita ha? Kita nak tahu jawapan dia betul ataupun salah. Kita nak tahu jawapan Amsa ni. Ini... Macam mana ni? Betul ke? Tak ke? Okey, kalau kita nak tahu jangan ke mana-mana. Kita berehat terlebih dahulu, cikgu, dan kita sambung lagi selepas ini. Semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Jangan ke mana-mana. DD TV KPM. DD TV KPM. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Ha, tadi kita nak tahu jawapan Amza betul ataupun salah. Macam mana tu cikgu? Okey, tengok eh. Okey, jawapan Amza tadi motor M2. Dua. Okey, motor mana akan berkendali dahulu apabila punat mula ditekan motor M2? Tengok macam hmm. mana jawapan dia motor M2 eh. Mhm. Okey, apabila punat PM1 ditekan, okey, P1 akan elektromagnet. Maknanya dia akan ada power. Dia akan okay. ada power. Dia ada power, bila power, semua adik-beradik dia, ni adik-beradik dia juga uh -huh. eh. Semua penyentuh yang lazim terbuka, okay, yang penyentuh lazim terbuka ni akan tertutup. Bila yang ni ada power, yang ni di elektromagnet, yeah. Semua penyentuh P1 yang sama nama dengan dia akan tertutup. Okey, apabila tertutup, okey, kita pun lepaskan PM1 selepas PM1 okey tadi arus mengalir macam ni kan Mhm mm boleh pergi sini Dah lepas PM1 dia akan arus akan jadi macam ni tapi apabila yeah. lalu di sini ah dia macam jambatan runtuh dia Baik. tak boleh lalu arus tak boleh melalui P2. P2 sebab P2 belum mak dia belum bangun tidur lagi <laughs> ha. mak dia tak buka pintu untuk dia P2 mak dia belum elektromagnet belum ada power lagi ya yeah. okey Okey, kita balik tengok balik. Okey, dah tak boleh. Jadi sini ada kononnya lah kita imagine motor kat sini kan? Motor mm -hmm. satu, motor dua kan? Dia ada lalitan lain eh. Student dah tahu. Yeah. Dia ada lita lain lagi. Ni yeah. lita kawalan, dia ada lita, dia punya untuk lita motor. Okey. Kita pun tekan PM2. Ah bila PM2 tekan, okey, harus pun lalu. Harus lalu, dia pun kejutkan P2. Hmm di akan elektromagnet apabila p2 elektromagnet okay. jadi semua penyentuh lazim tertutup akan terbuka dan semua penyentuh lazim terbuka akan tertutup maknanya yang ni akan tutup yang ni pun akan tutup jadi apabila kita ni push button ni eh, ataupun yes. pun nak tekan apabila Betul. kita lepas dia naik balik naik balik arus akan lalu. Hmm. Arus lalu? Okey, dia boleh hidupkan M2 dahulu. Kemudian baru kita tekan P1, PM1. Hmm. Baru motor 1 akan terkendali, okay. berfungsi. Okey. Itu Senang sangat base untuk kendalian lita kawalan. Kalau awak faham, yang penting awak faham kendalian Lita, insya Allah Lita apa yang keluar, awak boleh jawab. Macam mana dia tukar? Tapi syaratnya awak kena faham. Anda kata sini dia letak nama X, sini P1, tak hmm. boleh. Ingat, eh? Gegelung penyentuh dengan penyentuh dia mesti sama. Dia mesti sama dia punya aa, nama dia. Okay, jadi kat sini betul lah Hamzah cakap M2 dulu. M2 akan berkendali, Kenapa? Sebab apabila PM2 ditekan, Lita menjadi lengkap. Lita lengkap tu dia dah boleh arus dah boleh lalu. Hmm. Okey, kemudian tetapi PM1 ditekan, Lita menjadi tidak lengkap. Kerana adanya penyentuh P2. Sebab penyentuh P2 belum belum apa tu dia adalah penyentuh P2 ini dalam keadaan lazim terbuka. Okey, dia tak dikejutkan lagi. Betul. Hmm. Dah tak bangun lagi. Macam mana dia nak berkendali? Okey, dia tak diberi arahan. Okey, ni adalah kita tengok tadi markah M motor ni jawapan dia M2. Jadi satu markah dah dapat. Mhm. Uh -huh. sini nyatakan alasan anda, dua markah. Okey, PM2 ditekan, Lita tak tekan, tapi apabila PM1 ditekan, Lita menjadi tidak lengkap kerana penyentuh P2. Maknanya dia dapat dua markah kat situ. Okey, boleh setakat ni kita tengok. Ni adalah lita elektrik. Okey. Next kita tengok pergi ke soalan next. Maknanya Amza betul. Okey, tanya Amza. Tanya Amza. Okey, kita tengok sikit lagi soalan kawalan. Ni adalah soalan uh, kita nak kawal motor juga. Mhm. Okey, Rajah Y menunjukkan sumber bekalan air di sebuah ladang ternakan. Air dipan daripada kolam ke tangki simpanan mengikut masa yang ditetapkan dan disalur ke kandang haiwan. Maknanya kat sini awak kena faham soalan. Ni dia cerita je apa cerita dia. Ya. Yeah. Okey. Nyatakan komponen mengawal motor secara automatik. Komponen nak mengawal motor secara automatik. Kemudian nyatakan Swiss dia boleh menghidupkan motor pam apabila pipe air dibuka sekiranya sebuah pam diletakkan di titik A. Nyatakan Swiss yang boleh menghidupkan motor pam apabila pipe air dibuka sekiranya pam diletakkan di titik A. Kemudian lakarkan simbol Swiss yang dinyatakan. Maknanya soalan kat sini, soalan bahagian satu saya cakap dia pelbagai. Hmm. Dia boleh suruh lukis simbol. Dia suruh ba dia bagi gambar rajah. Awak kena faham gambar rajah dia. Awak kena huraikan. Tapi dia dalam respon terhad. Maknanya pendek. Okey? Okey, kat sini jawapan dia. Kita tengok kita teruskanlah yang ni kan. Boleh, Cikgu. Sebab kita ada benda nak bincang lagi lepas ni. Boleh, ini. boleh tak ada masalah. Okey, ni. Komponen boleh untuk mengawal motor secara automatik. Pemasalah. Pemasa. Kita dah set pemasa kat sini. Uh -huh. Kemudian Okey, nyatakan Swiss menghidupkan motor pam itu apabila pipe dibuka sekiranya sebuah pam diletakkan di titik A. Biasanya kalau berkaitan dengan aliran air, hmm. aliran guna swiss aliran. Okey, dia ada beberapa Swiss mengikut keadaan situasi soalan. Jadi kat sini, pelajar kena tahu situasi soalan tersebut. Okay. Tu saya cakap, baca soalan dengan tenang. Okey, baca soalan dengan tenang, bacalah berkali soalan tapi janganlah duk kali sampai masuk pukul 2, <laughs> 2.30 duk baca satu soalan. Jangan. Ye. Yeah. Ha. Okey, kemudian lakar simbol Swiss. Ni adalah Swiss aliran simbol Swiss aliranlah. Hmm. Lah. Okey, jadi awak kena tengoklah dia boleh datang pelbagai bentuk soalan dalam bahagian A. Tapi respon dia terhad, dia bukan jawapan yang panjang. Okey, soalan tujuh pun. Ni, Raja App menunjukkan reka bentuk binaan rumah dua tingkat yang menggunakan konsep teknologi hijau. Okey, dia bagi rumah. Lawa hmm. tengok gambar rumah kan? Ya. Yeah. Nyatakan tujuan penggunaan bahagian berlabel. Yang okay. Dengar betul-betul. Nyatakan tujuan. Hmm. Tujuan. Bukan nama kan? Eh, yes. Ah. Kalau tengok sekali, Afiq akan letak apa? Tulis je lah Ha. Ah. Yes. Ha. Ah, okay. Apa? Kalau tengok sekali, hmm. awak akan letak nama benda ni kan? Itu hmm. saya cakap, pentingnya baca soalan. Faham soalan. Raja M menunjukkan reka bentuk rumah dua tingkat menggunakan konsep teknologi hijau. Dia dah cakap teknologi hijau. Betul lah teknologi hijau guna solar. Hmm. Kita nak keluarkan ni dia ada haba, sisi, uh, haba tu kan. Mm -hmm. Okey tujuan. Dia nak tujuan. Bukan nyatakan nama bahagian yang berlabel. Tengok soalan betul-betul. Tu cakap baca soalan dengan tenang. Nyatakan tujuan penggunaan bahagian yang berlabel. Okey tujuan dia. Kita tengok eh. Bahagian A tu adalah solar. Kalau awak tak baca habis, awak akan jawab solar kan? Ya. Okey, ini jawapan dia. Pertama, solar tu dia membekalkan sumber, sumber tenaga. tenaga. Solar ni tujuan dia membekal sumber tenaga. Tujuan, dia nak tujuan. Okey, tu saya cakap, ada jangan sayang dakwat pen tu garis je apa kehendak soalan tu. Keyword. Yes, hmm. keyword dia penting. Awak kena faham dia punya apa kehendak soalan tu. Mm -hmm. Okey, mengeluarkan udara panas dari dalam rumah. Ni tujuan bahagian B ni. Okey. Boleh, setakat ni kita tengok dah soalan bahagian A. Okey. Sekarang kita nak menuju bahagian B ni. Bahagian B ni macam mana cikgu? Ha, lagi menarik bahagian B. Dia bentuk soalan esei. Ada empat soalan je, tak banyak. Empat je. Ha, empat soalan saja bahagian B. Okey. Kita nak tengok soalan bahagian B. Diharap soalan bahagian A pun awak kena sekolah untuk dapat result yang baik. Boleh. Ha. Eh, macam kita pula nak exam. Boleh. Ha. Okey. Okey, ini dia bahagian B. Empat soalan macam saya cerita tadi. Empat hmm. soalan je bahagian B. Okey. Jawab semua. Tak ada pilihan ya. Buka pilih dua. Dua lagi tinggal. Okey. Kemudian, lima puluh markah. Ui, macam mana dia bagi empat soalan. Empat soalan, lima puluh markah. 50 markah. Ha, Okey, dia macam ni. Soalan satu, dia akan jadi... Eh, sinilah saya tulis. Soalan satu, dia akan jadi 10 markah. Soalan dua, 10 markah. Soalan tiga, 15 markah. Soalan empat, 15 markah. Jumlah semua adalah membawa pada 50, 50 markah. 50 markah. Maknanya soalan yang awal-awal buka tu 10. Hmm. Yeah. Ha, yang buka lagi 10. Ayat dua belakang tu 15. Ah, 15. Jadi hmm. soalan 15 apa-apa hamlah takkan nak macam tanya soalan yang a apa tu markah sedikit. Hmm. Okey, banyaklah okay. kerja. Macam kitalah kalau kerja, kalau nak duit banyak kena kerja lebih. Betul je Ha, yeah. okey. Kita tengok macam mana bentuk soalan dia. Jom kita tengok. Okey, dia bentuk aplikasi, analisa, penilaian, penciptaan. Yang ni semua adalah hebat. Yang ini yang disebut kemahiran berfikir aras tinggi. Okey, yang ini kita masukkan dalam ni. Baru bagi awak berfikir lebih sikit. Ya. Okey. Kita tengok soalan pertama. Okey, Afiq, ni apa agak-agak lita apa ni Afiq? Ini. Ini lita apa eh? Hmm. Nak guna talian hayat atau nak jawab sendiri? Ini lita pintas ke cikgu? <tik wajar> <tik wajar> Okey. Kita gunakan talian hayat. Siapa yang boleh bantu saya? Syamima, Afiq Afiq. Kan kita nak tanya Chong cikgu. Ah, Chong belum cerita Chong lagi kan. Chong senang daripada tadi. Chong. Mari kita dengar sikit suara Chong. Chong jangan nyanyi Chong. Jangan. <tik wajar> Okey Chong. Ini lita apa Chong? Ini adalah li lita Electric. Yes, yes, Lita, lita elektrik. Electric. Okey, Chong Dia rajin, budak yang rajin. Oh, ya. Yeah. Ha, minta tolong apa, mesti dia tolong. Baik. Okey, kita teruskan. Eh. Okey, Raja Act menunjukkan Lita Pendawaian elektrik. Dah ada dah ni jawapan dia mm, kat sini. Lita Pendawaian elektrik. Apa ni tak baca soalan ni? Jauh sangat cikgu tak nampak. <laughs> Okey, Lita Pendawaian elektrik satu fasa. Mm -hmm. Ia akan dipasang di sebuah bilik. Okey, yang akan dipasang di sebuah bilik. Okey, dia bagi lita. Uh -huh. Apa masalah pula kan nak suruh lukis apa dah bagi lita? Ya. Yeah. Okey, kita tengok kat sini eh. Apakah yang berlaku sekiranya Swiss dihidupkan? Soalan dia. Satu markah je, sikit je ni. Soalan kedua, terdapat kesalahan penyambungan pendawaian yang tidak mengikut, mengikut peraturan IEE pada lita itu. Nyatakan kesilapan pendawaian. Dia dah sebut pula. Lita uh -huh. ni salah alah dia salah kenapa? bagi kan? Ya. Yeah. Ha, inilah kita nak uji pelajar. Nak jadi jurutera esok-esok, mm -hmm. ah ha, dia bukan ikut je buat apa? Ha, kita kalau kena berfikir. Ni, electrical engineering lah ni. Ah ha, yes, ha. tu saya cakap asas kelestarian, mata pelajaran yang sangat menarik. Yeah. Semua bidang berada dalam satu buku. Wah. Wow. Tadi kita dah belajar pasal kawalan uh, elektrik juga kan? Mm -hmm. Lepas tu sebelum tu kita tengok uh, pasal Uh, dia ada pasal awam. Nanti yeah. kita akan jumpa soalan awam. Semua uh, Teknologi hijau. Hmm. Okey? Baik. Kita teruskan lagi. Lakakan lita pendawaian yang baru seperti berikut. Tu saya cakap. Dia bagi 6, 7, 8, 9, 10 markah. Ini membawa pada 10 markah. Okey. Okey, 10 markah. Jadi sekarang ni apa yang berlaku sekiranya Swiss dihidupkan? Okey, kita bagi pada pelajar dulu. Jawab apa yang berlaku sekiranya Swiss dihidupkan? Boleh hidup ke tak lampu tu? Boleh hidup ke tidak, Farah okay. Antasha? Okey, Farah. Ah, tengah tengok tengah study Lita. Ya? <laughs> Okey, okay, Farah. Lita tu lampu Swiss tu. Apa yang berlaku sekiranya Swiss dihidupkan? Apa yang berlaku? Um, pada Lita. Lampu tu tak menyala. Ya ke tu lampu tak menyala? menyala? Okey, tak apa Farah dah cuba. Okey. Kita tengok eh, kita tengok Lita sebab Farah tak tengok Lita lagi. Ya. Yeah. Okey, kita tengok Lita eh. Tengok ni daripada okey. Untuk litar pendawaian elektrik mm -hmm. biasanya dia akan berkala lah Kita tengok kalau kita buka berwarna eh. Mm -hmm. Dia punya litar kalau kita buka dalam pendawaian kan. Tengok ada litar warna apa Afiq biasa tengok? Da, warna kuning. Kuning, hijau. Hijau. Merah. Ah merah semua warna dah ada Afiq. Ah, apa lagi Afiq? <laughs> <laughs> Okey. Hitam. <laughs> Okey okay, hitam. Okey. Untuk elektrik biasanya ni bumi. Ya. Yeah. Bumi biasanya warna Uh, hijau, hijau ataupun, ataupun uh, hijau belang kuning. Mhm. Mm Okey. Ni live ataupun hidup eh? Mm -hmm. Kabel hidup ni biasanya Okey, jap. Ni hidup, dia akan yang ni hidup kat sini, ni adalah neutral. neutral. Nanti kita tengok dia punya kabel dulu. Kita tengok sambungan dia. Okey. Bumi uh, ni wayar bumi ni akan pergi kepada ni lampu eh? Mental. Yang ni adalah Swiss. Okey, ini pemegang lampu lah dia duduk bawah biasanya kan? Betul. Okey. Dia akan pergi kepada dia pergi kepada lampu, kemudian dia pergi kepada badan. Ni adalah badan Swiss. Yang ni, oh lupa nak cakap. Yang ni adalah kotak fuse. Kotak mm -hmm. fuse agihan. Biasanya kalau awak pergi masuk rumah awak yang first-first kat depan tu kan? Ya, yeah, betul. Kalau black up tu kan? Ah, ha, itulah kotak fuse. Itulah kotak fuse. Okey. Benda ni dalam tu lah. Okey. Kemudian dia akan pergi. Kita tengok sini pula. Ni N ni dia naik ke lampu. Hmm. Okey, neutral dia. Kemudian live, live. Ah ha, dia pergi kepada yang ni dia pergi kepada common. Ah ha, dia pergi ke IW ni untuk Swiss. Mhm. Manakala yang atas ni turun kepada common. Okey. Kita tengok betul ke salah. Okey. Untuk bahagian B ni, kita tengok litas sebenar je. Okey, boleh nampak tak litar ni? Boleh? Okey, inilah warna sebenar. Hmm. Okey, maknanya tu saya cakap tadi, bumi warna hijau. Betul? Ah, uh, life atau hidup ni warna merah. Okey. Sebenarnya kalau ikut IEE, tadi okey, untuk jawapan Farah tadi, Mhm. Okey. Dia ingat nampak salah kan sebab boleh. dia fikir Oh, Lita ni salah. Lampu tak boleh menyala. Tak. Boleh menyala. Okey, jadi apabila berlaku uh, tu lampu akan menyala. L1 akan menyala. Cuma kesalahan dia kat mana eh? Kita tengok kesalahan dia eh. Tengok eh anak-anak, tengok betul-betul yang ni. Tengok kat sini tadi. Kalau sini tadi. Okey, kita tengok live tadi eh yang gambar ni. Alamak, dah sebelah sini okey. Okey, kita tengok dia pergi mana. Ni dia naik, dia terus pergi ke? Yang ni dia sambung dengan? Swiss. Swiss yang IW kan? Ya. Yeah. Okay. Tapi yang kat sini sebenarnya dia akan pergi ke masuk kepada common. common. Ni fuse eh, fuse 6 ampere. Okey. Fuse 6 ampere. Kalau sini tadi dia guna 20, ampere. 20 ampere. ampere. Okey, kalau ikut IEE, nak kalau untuk lampu dia hanya guna 6 ampere sahaja. Okey. Okey, dia tengok N pula. N dia akan pergi atas. Okey, ni kita tak tengok lagi yang ni. Sebab Sini. yang ni soalan bawah dia. Okey, kabel L pada KFA tadi, kabel live tadi, sepatutnya disambung ke tamatan C di Swiss. Untuk jawapan yang tadi, kabel L live pada L1 disambung ke tamatan IW di Swiss. Maknanya tadi yang Lita ni, boleh saya back balik? Eh? Boleh dia terbalik. Terbalik. Sepatutnya yang ni disambung pada sini kabel ni. Yang kabel ni patut berada di sini. Terbalik. Tu saya cakap kena tengok betul-betul. Okey, awak dapat soalan ni, awak kena tengok mata awak kena alert. Awak kena tahu lita ni ke mana, lita ni ke mana, tamatan dia ke mana. Okey, kemudian tukar nilai MCB 20 kepada 6 ampere. Sebab 20 tu dah besar sangat. Biasanya lampu biasa dia akan guna 6 nah, ampere. Okey, tu membawa 3 markah. Maknanya 3 markah ni kalau baca, dia mesti ada 3 kesalahan yang berlaku dalam litar ni. Boleh faham? Boleh Farah? Okey. Dia awak kena faham. Boleh. Tu saya cakap awak kena pandai baca soalan. Baca markah, baca soalan. Baca markah, baca soalan. Okey, kemudian Lakarkan lita pendawaian baharu seperti berikut. Menggunakan penyambungan yang betul ni lah. Dah tukar dah. Hmm. Okey, tambahkan agar Swiss dapat mengawal dua lampu. Dia tambah satu lagi Swiss. Okey, biasa soalan dia akan tambah Swiss ataupun dia boleh satu lagi dia suruh tambah soket alih keluar. Okey, soket alih keluar. Nanti tengoklah macam mana penyambungan soket alih keluar. Soket alih keluar dia tak ada kaitan dengan lampu. Dia berkait dengan KFA je lah. Soket alih keluar dia tak akan guna yang sama ni. Dia punya fuse lain pula. Okey, yang tu awak yeah. boleh baca. Tolong tengok. Jangan hari peksa. lepas peksa baru tengok sebab soalan dah keluar ke, tak tahulah kan. <laughs> Saya pun tak tahu. Okey. Persediaan awal lah. Okey. Kita tambah switch, kita just jam je daripada sini kita ambil daripada sini kita bawa ke L2 ni. Tengok, kita ambil yang ni kan? Ah hmm. uh, wayar bumi pergi ke sini. Kemudian, ambil daripada wayar neutral, bawa ke sini. Wayar neutral, ingat eh dalam pendawayan, wayar wayar neutral ni hanya ada di lampu sahaja. Yeah. Dia tak akan pergi kepada swiss dia. Mm -hmm. Tapi soket mesti ada tiga-tiga wayar. ada mesti ada bumi, mesti ada light, Black ada neutral. neutral. Okey? Kemudian, daripada sini, dia daripada bawah ni, daripada swiss dia, sebab dia guna satu swiss. Yeah. Kalau dia guna dua swiss lain pula cerita dia. Okey? Dia akan naik kepada lampu, kemudian daripada sini dia terus pergi kepada lampu, dua. lampu kedua. Okey. Maknanya awak kena tengok betul-betul. Okey. Saya tak apa tu untuk jawab soalan ni setialah pen hijau. Hmm. Pen hijau merah biru nak memudahkan. Kalau tengok hitam tadi nampak tak Afik hitam tak tadi? Tak nampak cikgu. Aha, saya tengok pun rabun yang mana satu ni betul yang mana salah. Ya. Yeah. Okey. Maknanya persediaan awal lah bawa pen hijau, bawa pen merah, mm -hmm. pen biru, bukan untuk jawab soalan awak tulis dengan pen hitam atau biru kan? Ha. Mm. Ni untuk soalan ni saja kalau ada. Okey. Okey? Persediaan awal. Okey, ni dapat awak dah buat macam ni awak akan dapat 6 markah daripada penyambungan dia. Mm -hmm. Okey, penyambungan yang betul 3 markah, kemudian dia akan uh, untuk ni dia akan dapat 6 markah semua. Banyak tu. Ini markah yang besar. Kalau hilang sangat rugi. Okey. Kemudian okay. soalan kedua. Tu saya cakap tadi dia ada pelbagai bidang. Tadi kita belajar soalan elektrik. Mm -mm. Sekarang kita tengok soalan agak-agak ni berkaitan dengan kejuruteraan apa ni Afiq? Civil, awam. Yes, awam. Ya. Yeah. Rajah Ad menunjukkan rumah teres yang dibina di kawasan taman perumahan oleh syarikat pemaju. Dibina rumah teres. Yeah. Jadual Act menunjukkan tiga cadangan kaedah pembinaan. Oi, oh, dia dah bagi jawapan. Oh, dia dah ada bagi jawapan ha, Tapi juga. jangan selesa dengan jawapan ini. Baik. Okey. Kaedah pembinaan berdasarkan jadual dua, tentukan sama ada kaedah itu sesuai atau tidak untuk membina rumah teres itu. Berikan alasan bagi setiap kaedah. Okey anak-anak, dia dah bagi dah. Tiga kaedah pembinaan. Dia suruh awak pilih je yang mana. Okey, tapi nak pilih awak kena ada ilmu. Tak boleh main pilih sahaja. Okay. Awak kena tahu konvensional ni apa? Mm -hmm. Top down ni apa? Sistem binaan berindustri ni apa? Okey? Untuk sini dia cakap tentukan sama ada keadaan itu sesuai atau tidak. Maknanya untuk soalan macam ni awak kena bagi ketiga-tiga ni awak kena jawab. Bukan awak pilih, oh saya pilih ni keadaan top down ni. Contohlah. Mm. Mm hmm. Awak cerita pasal top down je. Tengok markah ya anak-anak. 12 markah. 12 markah bahagi 3. 12 markah bahagi 3, 4. 4. Okey, jadi setiap ni dia akan ada markah. 4 markah. Eh, 4 markah. Ya. 4 markah. 4 markah. 4 markah, 4 markah kat sini. 4 jadi pelajar pun kena okay. pandai pembahagian markah. Yes. Pelajar tu saya terangkan saya selalu tekankan pelajar saya dan anak-anak calon uh, asas kelestarian. awak kena tahu baca markah. Penting eh. Baca markah, faham dia punya keyword dia. Apa dia punya kehendak soalan. Mm -hmm. Okey. Berdasarkan jadual-jadual okay, kita kena laju sikit. Eh? Boleh cikgu. Masa Silakan. dah cemburu dengan kita ni. Ya. Yeah kuat cemburu masa. Ha, ini. itulah. <laughs> Okey, conventional. Baik. Conventional ni pembinaan macam zaman dululah. lah. Mm -hmm. Atau bata, kita gaul simen kat situ semua kan? Mhm. Mm Okey, conventional ni. Okey, sesuai ke tak sesuai kat situ? Sekita nak buat tadi, kita tengok balik pada soalan rumah teres. Rumah teres, rumah teres bukan ada sebuah. Ya. Yeah. Mesti banyak buah kan? Betul. Okey, rumah teres tak sesuai lah, conventional. Okey, kalau dulu memanglah kita guna tu, Tapi dah ada yang canggih. Kenapa kita nak pilih benda yang tak canggih, kan? Ya. Yeah. Kalau saya, saya nak benda yang lagi memudahkan saya. Buat apa nak menyusahkan saya? Betul, cikgu. Okey. Conventional, tidak sesuai. Okey, dia suruh jawab. Dia suruh pilih tadi kita tengok balik. Dia suruh pilih. Keadaan itu sesuai atau tidak? Kena hmm. jawab. Okey, satu lagi. Cara dia, awak kena jawab. Sesuai atau tidak? Awak tak boleh suka-suka buat menolak ke hmm. menerima tak awak kena ikut kehendak soalan tu baik okey okey dia jawab tidak sesuai okey sini dah dapat satu markah okey kita nak tadi kita cakap ada empat markah kan empat markah kan okey alasan dia pertama penggunaan buruh yang ramai sebab kita nak gaul simen nak buat apa tu dia punya Uh, nak buat pelbagai kerja lah yeah. Nak angkut bata Apa mm. semua Itu pembaziran penggunaan bahan Kita tak tahu uh, Nak guna kayu banyak mana Kalau nak guna simen banyak mana bata uh, banyak mana kan yeah. Tempoh pembinaan lambat lah mm. Okay Sebab dia ambil masa Kalau hujan ribut Takkan dia nak pergi kerja tak kan Tak boleh kerja ah, Yes Okay Jadi ni alasan Awak kena tahu Alasan untuk Apa yang awak nak jawab tu Okey, jadi penggunaan buruh yang ramai, pembaziran penggunaan bahan, okey, kemudian tempoh pembinaan lambat. lambat. Jadi sini awak dah dapat satu markah, satu markah, satu, satu markah. markah. Kat sini awak dah dapat empat. Okey. Cukup. Tak susah nak dapat empat, kan? <laughs> ya. Yeah. Okey, kita tengok pula satu lagi top down. Okey, pernah dengar tak Afiq perkataan top down? Tak pernah dengar cikgu. Ha, top down ni sejak kami belajar asas kelestarian, kami belajar mengenai top down. Mm -hmm. Top down ni biasanya pergi pernah pergi shopping Komplek? mesti pernah, pernah. ni. Ha. Okey. Di shopping Komplek, biasa kita pakai kereta kat bawah kan? Yeah. Ha itulah top down ni binaan bawah tanah. Mm -hmm. Maknanya kita buat parking lot ke apa yang bawah tanah. Okey. Kau tengok ni sesuai ke nak guna top down? Kalau Afiq lah yang tak belajar asas kelestarian. Tak sesuai. Tak Sangat sesuai. Tak sesuai. Okey tak sesuai lah nak buat top down. Ya. Yeah. Sebab rumah tu duduk atas tanah. Okey? Jadi al tak sesuai satu markah. Mhm. Mm Okey. Kenapa? Dia sesuai untuk bangunan yang besar. Top down ni untuk bangunan shopping complex ke apa mm -hmm. kan. Sesuai untuk bangunan yang punya ruangan bawah tanah. Okey. Kemudian kos tinggi untuk jentera. Bukan senang kita sebab kita nak mengorek apa semua bawah tanah tu kan. Ya. Yeah. Memerlukan kemahiran tinggi. Sebab kalau salah Mungkin tanah tu akan runtuh mm -hmm. Okay Banyak efek dia Jadi Top down ni Awak Kalau dah banyak sangat jawapan empat ni kan mm -hmm. Nak empat kan Tulislah jawapan yang awak rasa Okay Yang awak rasa betul tu Okay mm. Kemudian kita tengok pada sistem binaan industri IBS ni orang sebut IBS IBS IBS, mm -hmm. IBS ni ah, dah, Yang lain dah tak sesuai kan Dia macam main track error <laughs> Yang ni sesuai lah Okey. Sesuai kita kena bagi alasan juga tu saya cakap. Kalau awak tidak sesuai pun awak kena bagi alasan. Mm -hmm. Sesuai pun kena bagi alasan. Kalau tak sesuai tu mestilah alasan dia negatif kan? Kalau yeah. awak nak menolak orang, tak kau nak bagi tanpa cantik, sebab. Tapi, ha. tapi kenapa awak tolak? Yeah. Okey, macam itulah cara dia. Jadi mesti bersebab. Ah yes, Afiq, good. Okey. Pertama, penggunaan tenaga buruh yang minimum. Okey. Sebab apa IBS ni kalau macam awak dah belajar, kita dah mm. siap dah. Dia mm. dah ada dah kan. Maknanya IBS ni datang, okay ada IBS dia ada pelbagai. Eh. Betul. Ada yang datang, oh dinding dah siap. Just lekat je. Oh. Ha, dia macam crosswalk puzzle. Okay faham. Okay. Sesuai untuk reka bentuk seragam. Kita nak buat seragam kan, rumah apa tu kan seragam. Mm -hmm. Kualiti binaan dia tinggi. Baik. Sebab kita dah buat dekat kilang. Okay. Kemudian tempoh pembinaan dia sengkat. Sebab dah siap dah semua, kilang dah bawa semua, dia just put put benda tu semua Lama letak dia PMP, kat situ. Ah, yes. copy cikgu, plug ah, and yes. play. Ha, and paste saja dah macam lah. Sebab dia nak buat rumah yang seragam. Baik. Okey. Tu saya cakap, kalau keluar soalan bentuk macam ni, pelajar kena tahu nak jawab dan tu saya cakap tadi, you kena Okey, calon-calon mesti faham. Jangan jawab tu saya cakap kalau awak jawab satu je, awak dapat 4 markah. Awak hilang 8 markah. Marka. Yang mana awak nak? Nak semua. Kalau semuala, saya, ah yes, saya cik pun cik nak 12 markah juga. Nak 12 markah. Okey. Ni kalau soalan bentuk macam ni, kaedah mm -hmm. pembinaan. Dia boleh jadi pelbagai, bukan setakat dalam kaedah pembinaan je boleh keluar pilihan macam ni. Ya. Yeah. Ada pelbagai soalan lagi, ah yang tu awak boleh buat latihan dengan cikgu awaklah nanti. Mm hmm. Tengok pelbagai soalan sebab kita ada masa yang panjang lagi yeah. untuk menunggu 17/3. Okey. Ada satu lagi ni. Boleh, sempat lagi cikgu. Ha. Ni anak dia. Oh. Tu saya cakap dalam soalan bahagian B, dia macam struktur, dia esei hmm. tapi dia ada banyak, dia ada anak. Dia berkait. Ha, hmm. yes, dia soalan berkait. Berikut adalah pernyataan tentang kaedah pembinaan sebuah bangunan yang dibina oleh pemaju perumahan. Hmm. Beban sesebuah bangunan ditanggung oleh dindingnya. dindingnya. Dia dah bagi fakta, dia dah bagi uh, pernyataan dia. Berdasarkan pernyataan itu, rujuk pada penyataan itu, tentukan kaedah pembinaan yang sesuai. Okey, ciri-ciri pembinaan gunakan kaedah itu. Okey, ni tengoklah. Dia punya ni, dia dah sebut dah, ditanggung oleh dindingnya. Ni adalah pembinaan dinding tanggung beban. Okey, dia cakap tentukan kaedah. Awak dah tulis. Tulislah kaedah dia apa. Dah dapat satu markah. Okey, dia ada tiga markah. Dua markah lagi macam mana? Berikan ciri-ciri pembinaan. Maknanya dia nak dua markah. Kat situ. Okey, jadi kat sini adalah tiga markah. Okey, ciri-ciri dia kat sini tiada tiang, menanggung beban sendiri, dinding tebal, menanggung beban bangunan. Tu adalah ciri-ciri pembinaan kaedah ini. Mhm. Okey. Boleh setakat ni ya, Okey, kita pergi pada last soalan kita tengok pula ah okey. Tadi kita dah belajar elektrik, kita ya. dah belajar pasal ah, pembinaan awam, sekarang kita tengok pada hidrolik. Okey, mechanical eh. Ya? Uh -huh. Okey, kat sini dia tunjuk sebuah pengangkut, kita teruskan ya? Raja Rajah menunjukkan sebuah pengangkut mudah alih yang menggunakan sistem kawalan hidrolik. Mhm. Uh -huh. Kendaliannya seperti berikut. Okey, kalau soalan macam ni, dia akan bagi dia punya penyataan dia. Dia akan bagi penerangan apa kena macam mana benda tu berfungsi. Hmm. Okey, kendalian injap secara insani. Ni student, ni pelajar kena tahu macam mana insani tu. Kemudian pergerakan semasa menaik menaikkan barang adalah perlahan. Pergerakan dihentikan di mana-mana kedudukan. Okey, kalau so, soalan macam ni Lakarkan lita kawalan hidrolik. Dia suruh lita 11 markah. Tu yang saya cakap tadi, saya dah pesan kat student. Student kena tahu dia punya simbol. Okey, untuk melukis lita. Okey, kat sini pengangkat mengalami beberapa masalah. Okey, ini soalan kedua. Pengangkat mengalami beberapa masalah semasa digunakan barang mudah terjatuh pada bahagian Y. Ni. Ya. Yeah. Bila letak barang, barang tergolek jatuh. Mm, -mm. Okey, pengangkat tidak kekal statik. Apabila dia berhenti dia diberhentikan dia mungkin kalau barang berat dia akan goyang. Dia tak stable. Ah, hmm. tak stable. Okey. Lakakan pengubah Okey. Tadi soalan A dia cerita kawalan hidrolik. Soalan B dia cerita pasal lakar pengubah suaian. Sebenarnya ni gabungan dua soalan daripada bab belainan. Oh, okey. Ni uh, kawalan yang bawah ni ini dalam pengangkutan yang ni adalah reka bentuk. Mm -hmm. Maknanya pelajar kena bersedia. Soalan dia boleh jadi pelbagai untuk asas kelestarian. Okey. kita tengok ni jawapan dia. Okey, berdasarkan kedalian, inilah lita dia. Mm -hmm. Awak kena lakarkan lita tersebut. Okey, sebab dia cakap tadi uh, di uh, secara insani, insani kita guna yang ni kita dia guna kaki awak boleh guna push button yeah. apa tu pelbagai lagi yang Insan isani manusia yang kendalikan uh -huh. okey kemudian pergerakan menaikkan barang adalah perlahan okey yang sini yang memainkan peranan sebab masa menaikkan barang ni okey kemudian yang ni kita tengok boleh dihentikan mana-mana boleh dihentikan mana-mana bermakna kita kena guna injap kawalan kalau yang ni injak kawalan 4 stroke 3 maknanya 4 liang 3 kedudukan hmm. ingat eh kalau berhenti di mana-mana dia kena guna injak kawalan ni hmm. okey dia ada lagi pelbagai injak kawalan yang tu awak boleh tengok dalam buku Baik. sebab masa pun dah mengejar kita ni eh sempat cikgu okey okey jadi awak lukis yang ni dia akan ada apabila dia lukis dia ada markah-markah dia lah 10 mar 11 markah tadi kan mmh Setiap lita ni setiap komponen ada markah dia. Okey, jadi awak kena lukis dengan betul lah. Kalau macam ni biasa student, okey. Injak kawalan. Ha lukis macam ni je. Salah eh? Okey, maknanya awak kena lukis betul-betul. Kalau dia tepat injak kawalan ni, dia mesti betul-betul macam ni. Hmm. Okey, kita tengok ni. Ni adalah uh, lita kawalan lah. Dia bermula daripada tangki, kemudian ada penapis. Kemudian dia guna uh, ni Okey, kemudian dia akan naik. Kalau dia duduk sini, dia akan naik dengan perlahan. Makna uh, dia akan kita tengok tadi statement dia. Ah uh, menaikkan barang dengan perlahan. Mhm. Okey, kita guna injap uh, penghak salah dengan injap kawalan uh, injap penghak salah ni. Okey, jadi dia akan naik dengan pelahan barang tersebut. Okay. Maknanya student kena tengok betul-betul, kena lakar ikut kehendak yang ni. Okey. Okey, ni soalan yang bahagian B eh. B pula dia nak suruh awak design. Buat reka bentuk, maknanya awak tambahlah. Mudah terjatuh kalau kat sini kita pasanglah meletakkan getah besar ke, meletak meletakkan getah agar barang yang dikekal di atas bahagian Why dan tidak jatuh. Kalau soalan macam ni saya ajar tip je. Okey, jangan uh, baca soalan betul-betul apa kehendak. Uh -huh. Awak kena tahu apa yang awak nak buat, apa yang awak nak tambah. Ha. Oh. Okey, kemudian uh, bila dah tahu apa yang nak tambah, awak kena uh, ambil uh, nyatakan apa yang nak dibuat kat situ. Uh -huh. Tapi awak tak boleh copyright. Tak boleh salin sebiji jawapan ni macam saya buat meletakkan getah dah satu kan dia letakkan getah kan Agar hmm. barang kekal di atas bahagian y dan tidak jatuh maknanya barang mudah terjatuh daripada bahagian y Betul? ayat dia ayat hampir sama tapi tak serupa yeah okey jadi jangan salin sebiji sebiji soalan yang dia bagi tapi hmm. ubah bahasa dia hmm. okey dan okay. ingat kalau soalan macam ni dia mesti ada label bermaklumat Okey, jadi maknanya kita just lukis lakar kemudian kita labelkan. Okey. Okey, itu sajalah untuk hari ini. Mm -hmm. Perkongsian kita untuk a ha? subjek asas kelestarian. Susah je cikgu. Selesai. Selesai dan ada sedikit pesanan Silakan. eh. Ha, ini okay. paling penting. Pastikan mengikut arahan kertas soalan. Hmm. Student ni dia jawab dia kadang-kadang dia excited. Eh, saya dah belajar soalan ni. Jawab je. Okey, tapi baca soalan tu dulu sebelum jawab. Macam tadilah soalan yang bumbung tadi yang solar tadi kan? Ha, hmm. dia bukan nak nama tapi dia nak fungsi. Hmm. Tapi awak dah excited. Ni yang terjadi dekat student saya biasa saya jumpa. Baik. Okey. Jawapan perlu dirancang mengikut masa. Macam inilah masa kita kena rancang masa kita. Hmm. Berapa soalan berapa lama nak jawab. Okey, kemudian jangan menjawab dalam keadaan terburu-buru. Perlu membaca kehendak soalan dengan teliti, pastikan menulis formula dan unit bagi pengiraan yang saya tunjuk dalam uh, hitungkan tadi hitungkan kan? Hitungkan tadi. Pastikan tulisan anda kemas, jelas dan boleh dibaca. Okey? Pastikan ejaan dan anda tepat. Ya. Yeah. kadang kita bagi ejaan kita tahu maksud kita nak cerita tapi hmm. kita salah eja, orang akan fikir benda lain. Hmm -hmm. Ingat eh? Okey. Tulis saja Baik cikgu. Terima kasih cikgu Ash. Baik. Cikgu, itulah dia kita dah lakukan latih tubi untuk subjek kita hari ini untuk tingkatan 4 dan juga 5 untuk calon SPM bagi subjek asas kelestarian dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu Ash dan juga student cikgu daripada SMK Puchong Perdana Selangor. Okey eh. Anda semua okey. So ah Afi ataupun apa Afi nak ucapkan Semoga berjaya dan supaya apa saja yang kita pelajari pada hari ini dapat memberi manfaat kepada anda semua untuk memperolehi untuk memperolehi keputusan yang cermelang. Okey, good luck, Chayok. Baiklah, jangan lupa esok temu janji kita, kita ada subjek matematik, kita ada juga subjek al-Quran dan al Al-Quran dan As-Sunnah bersama dengan Wani Keri dan juga saya, Afiq Syazwan. Jadi, kita jumpa lagi semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Terima kasih, Cikgu. Bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Ain binti Ahmad, ibu kepada Amir Afif, ingin mengucapkan selamat menduduki peperiksaan SPM 2020. Semoga Amir Afif dapat menjawab semua soalan dengan mudah dan tepat. Dikuatkan ingatan dan dilancarkan penulisan. Dan juga dikurniakan juga kesihatan yang baik di sepanjang hari peperiksaan SPM nanti. Semoga Amir Afif akan dapat keputusan yang cemerlang. Mama percaya Afif boleh buat yang terbaik. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya ingin menyampaikan ucapan khas buat anak yang tersayang Wan Oliana binti Wan Moktihan. Dengan ucapan selamat menghadapi SPM yang sedang berlangsung Dapat menjawab dengan tenang Diberi kekuatan ingatan Khususnya mencapai kejayaan yang cemerlang Juga diucapkan kepada rakan-rakan seperjuangan YANA di SMK Pendekul Zaman Dan tak lupa juga kepada seluruh pelajar SPM 2020 Malaysia. Makcik selalu doakan kejayaan anda semua juga. Okey, selamat maju jaya dan selamat berjuang.